Okay, assalamualaikum. Okay, nama saya sebenar saya Syamsul Kamal Abdul Rahman dan nama industri saya Acun Drum. Kalau di luar tu, dia orang selalu panggil Cikgu Acun lah, ataupun Acun Drum dalam industri lah. Okey, saya adalah tenaga pelajar pencerah di Fakulti Muzik Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan, dan bidang kepakaran saya adalah drum dan percussion. Okey, hari ini saya nak cerita pasal program yang saya buat sebenarnya untuk satu je lah, untuk pengkongsian pengalaman dan kepakaran alumni-alumni Fakulti Muzik Aswara, terutamanya dalam alat muzik drum lah. Ramai sebenarnya Aswara melahirkan drama-drama hebat di industri sekarang ni. Tapi untuk program kali ini, saya mengenengahkan 5 daripada alumni pemain drum Aswara yang terlibat aktif dalam industri masa kini. Okey, untuk alumni yang pertama yang saya akan perkenalkan ialah Ahmad Haziq bin Ramli. Beliau ni pelajar yang very dedikasi dalam permainan dan rajin, dan dia punya teknikal double pedal dia, drumming dia memang cukup hebat, dan sekarang ni tengah aktif dalam industri lah. Saya share 500 tempat dalam industri. Okey, yang keduanya ialah Rajuan bin Juni. Okey, panel yang kedua ni alumni Aswara, drama berbakat besar daripada Sabah yang boleh bermain bukan saja drum, boleh main gambus, boleh bermain pengendangan yang lain. Pelajar yang hebat dan sekarang ni terlibat aktif dengan band Arif Sata dan The Locals. Okey, itu panel yang kedua. Panel yang ketiga. Okey, Syah Reza bin Abdul Aziz. Beliau sekarang ni pernah session untuk macam-macam band sekarang di Malaysia, di TV, di badan-badan penyiaran, di industri, dan juga session untuk Syah Reza Abdul Aziz ni. Beliau juga adalah sessionist untuk band Masdo. Kalau drama dia tak ada, maknanya Eja ni, dipanggil Eja ni, dia akan session lah untuk band Masdo. So nanti kita akan tengok kehebatan dia juga. Mat Syakul Munir bin Harun, orang Perlis, hebat-hebat orang Perlis ni. Okey, beliau ni dalam scene indie memang banyak lah. Dia kelebihan dia saya pilih sebab dia genre yang dia lebih kekuatan dia lah pada jenis reggae, jenis ska. Dia hebat di situ, dan teknik, boleh tengok teknik kaki pedal dia tu, dia mempunyai teknik pedal yang bagus lah. So nanti tuan-tuan penonton boleh tengok dia punya kemahiran. Okey, yang terakhir ialah Ahmad Aizad bin Muhammad Fauzi. Beliau ni kalau sin malam ni, maknanya kelab malam ni, beliau memang dulu drama untuk Hydra dan banyak lagi drama-drama untuk band-band session untuk indie, dan beliau juga
seorang drummer yang hebat, technical, teknik-teknik yang beliau pun memang hebat lah. So saya harap program ini dapat pertama kali dapat membantu penonton untuk menerima pengalaman daripada mereka ataupun bidang kepakaran mereka drum ni. Kita boleh apa tu, boleh cenduk lah kalau kita ni nak ni kan, maknanya. Dan dan juga sedikit promosi untuk calon-calon kemasukan ke fakulti muzik, okay? Terutamanya dalam permainan alat muzik drum, okay? Dan kita akan saksikan mereka akan diinterview dua segmen. Satu segmen mereka akan diinterview, maknanya kita akan soal jawab. Mereka akan menjawab beberapa soalan dengan sama ada pengalaman dia di Aswara dan apakah nasihat-nasihat untuk calon-calon yang bakal memasuki Aswara. Dan juga kita akan lihat video-video persembahan mereka di industri. Okey, saya harap anda semua terhibur. Saksikan program Aswara Drum Percussion Talent Series 1.0. Saksikan beramai-ramai program ini di media sosial rasmi Aswara. Di Facebook rasmi Aswara, di IG Aswara, Aswara Music dan semua media sosial berkaitan dengan Aswara. So saksikan nanti. Okay, bye.